Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ceria dari Anjang. Tadi ada orang tanya saya, tanya Anjang tadi, macam mana takbir raya ni dah mula hari ni ke besok? Hari ni lah 9 Zulhijjah, hari Arafah. Jadi kita kena terangkan semula lah, kita ulang kaji dah ni. Semua dah mungkin dah belajar kan, iaitu tentang takbir mursal dan takbir muqayyad. InsyaAllah kita akan terangkan selepas ini. Takbir Hari Raya Aidilfitri berbeza dengan takbir Hari Raya Aidiladha. Nah, itu kita kena tahu. Takbir Hari Raya Aidilfitri dia bermula pada maghrib malam 1 Syawal. Ingat ya, mula maghrib malam 1 Syawal sehingga selesai solat sunat Aidilfitri. Ia disebut sebagai takbir mursal. Dalilnya Allah berfirman yang bermaksud, hendaklah kamu mencukupkan bilangan puasa dan hendaklah kamu mengagungkan Allah, yakni bertakbir atas petunjuknya yang diberikan kepadamu. Surah Al-Baqarah ayat 185. Di ayat itu jelas menunjukkan ketika selesai melaksanakan ibadah puasa pada bulan Ramadan, maka disyariatkan untuk mengagungkan Allah dengan bertakbir. Ibn Abi Syaibah meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW keluar rumah menuju ke kawasan lapang, kemudian baginda bertakbir sehingga tiba di kawasan lapang itu. Baginda tetap bertakbir sehinggalah selesai solat. Selesai solat baginda menghentikan takbir. Hadis itu juga menunjukkan solat hari raya ni tidak semestinya dilakukan di masjid. Bahkan baginda turut mengadakan solat hari raya ni di kawasan lapang. Takbir hari raya Aidiladha pula dilakukan bermula selepas selesai solat subuh 9 Zulhijjah. Hari ni lah ni. Sehinggalah selesai solat asar 13 Zulhijjah. Takbir itu disebut sebagai takbir muqayyad kerana ia dilakukan setiap kali selesai solat fardu atau sunat umum juga. Antara dalilnya iaitu daripada Ibn Abbas bahawa beliau bertakbir selepas solat subuh pada 9 Zulhijjah sehinggalah 13 Zulhijjah. Beliau tidak bertakbir selepas maghrib, ini malam 14 Zulhijjah. Riwayat Ibn Abi Syaibah dan Al-Baihaqi. Begitu juga daripada Ibn Mas'ud, beliau bertakbir selepas solat subuh pada 9 Zulhijjah sehingga asar 13 Zulhijjah. Riwayat Al-Hakim dan disahihkan oleh Imam An-Nawawi dalam Al-Majmu'. Ni imam dalam mazhab Syafi'i lah ni. Disebut juga dalam kitab fiqah antaranya Fathul Qarib Al-Mujib oleh Syekh Abu Abdullah Muhammad bin Qasim Al-Syafi'i, iaitu takbir Aid hari raya terbagi kepada dua jenis, iaitu takbir mursal dan takbir muqayyad. Takbir mursal ialah takbir yang tidak dikaitkan dengan waktu solat fardu atau solat sunat. Takbir mursal ni dilakukan pada setiap waktu, di mana pun, dalam keadaan apa pun. Takbir itu juga dilakukan oleh lelaki ke perempuan ke, sama ada di rumah, di jalan, di masjid, di pasar dan sebagainya. Sentiasa bertakbir lah, begitulah. Waktu dibilang, waktu melakukan takbir mursal ni bermula sebaik terbenamnya matahari, waktu maghrib lah, malam hari raya, hinggalah imam mengangkat takbiratul ihram solat hari raya. Nah, ni jelas lagi lah, lebih jelas cara mengamalnya. Takbir kedua, takbir muqayyad, iaitu pelaksanaannya memiliki masa yang khusus, iaitu mengiringi solat. Maksudnya, dia dibaca selepas melaksanakan solat fardu dan solat sunat. Waktu takbir bermula selepas solat subuh hari Arafah, iaitu 9 Zulhijjah. Sekarang kita hari ni lah ni, sehinggalah asar akhir hari Tashrik 13 Zulhijjah. Maksudnya, takbir muqayyad ni dilakukan dalam masa 5 hari, bermula 9 Zulhijjah sehinggalah 13 Zulhijjah. Ini bagi kita yang tak biasa dengar kan ya. Bagi tadi, atau tadi ada orang mesej saya tanya, ni takbir raya ni bila sebenarnya? Kalau mengijit tempat kami dah mula dah. Sebab kita tak tahu tentang takbir muqayyad dan mursal ni kan. Jadi takbir muqayyad ni memang hari ni dah bermula dah, subuh tadi ataupun ni hari ni 9 Zulhijjah, hari Arafah,
Subuh tadi dah dah bermula dah takbir muqayyad ni. Takbir mursal pula lebih kepada takbir di malam raya lah. Malam raya sampailah sembahyang surat air raya tu. Kalau dulu saya di kampung, kampung tengah tu, ada seorang alim namanya Fakir Zaid. Dia jiran lah. Kalau malam raya tu kami akan bertakbir di, kami kanak-kanak ni takbir di madrasah. Ada bangunan sekolah di tepi rumah dia tu. Dari malam sampai ke pagi lah bertakbir. Nanti dia orang akan hantarlah makanan, hantar ketupat, lepat, kari dan sebagainya lah. Itu takbir tu takbir takbir mursal. Jadi orang tengah masak boleh takbir, orang tengah gebuk ketupat boleh takbir, orang sampailah sembahyang air raya lah. Tapi muqayyad ni tak, dia 5 hari rupanya eh. Kita tengok 5 hari daripada hari ni 9, 10 hari nahar, 11, 12, 13 hari tashrik. Itu semua bertakbir mengikuti lepas sembahyang. Lepas sembahyang kan fardu ke sunatnya juga boleh bertakbir. Jadi maaf, kita jumpa lagi insya-Allah.